Banjir, malapetaka yang meragut nyawa paling banyak dalam Alkitab. Banjir pada masa Nuh. Kita tidak tahu berapa ramai yang sudah mati, tetapi hanya 8 orang. Nuh dan mereka yang bersama dengannya diselamatkan. Kalau begitu, apakah yang semua orang lain lakukan semasa 8 orang ini memasuki bahtera? Cerita tentang banjir pada masa Nuh terdapat dalam buku Kejadian bab 6, 7 dan 8. Tetapi kita tidak dapat mencari rekod tentang apa orang lain lakukan selain daripada Nuh dan keluarganya. Apakah yang mereka lakukan pada masa itu, dan kenapa mereka tidak terselamat? Buku Matius bab 24 ayat 37, sebab sebagaimana halnya pada zaman Nuh, demikian pula halnya kelak pada kedatangan Anak Manusia. Pada hari Selasa, 3 hari sebelum dia disalibkan, Yesus meramalkan keadaan sekitar 2000 tahun akan datang, yaitu zaman yang kita hidup ini, seperti yang berikut. Sebab sebagaimana halnya pada zaman Nuh, demikian pula halnya kelak pada kedatangan Anak Manusia. Mereka makan dan minum, kawin dan mengawinkan, sampai kepada hari Nuh masuk ke dalam bahtera. Dan mereka tidak tahu akan sesuatu, sebelum air bah itu datang dan melenyapkan mereka semua. Demikian pula halnya kelak pada kedatangan Anak Manusia. Apa yang agak menarik di sini adalah, ada penerangan yang agak terperinci tentang apa yang orang lakukan pada masa banjir. Semasa Nuh dan keluarganya memasuki bahtera, orang yang lain hanya makan dan minum, menjalani kehidupan mereka seperti biasa, dan walaupun hujan turun dan air naik, mereka tidak tahu apa yang akan berlaku. Kalau begitu, mengapakah mereka malas, tidak membuat persiapan apa-apa pun, dalam hujan lebat yang kelihatan seolah-olah langit terbuka? Orang pada masa itu tidak dapat menjangka bahawa hujan akan menjadi banjir besar, dan pada masa mereka mahu melakukan sesuatu, ia sudah terlambat. The Flood, yaitu mural Michelangelo mengenai banjir Nuh, menggambarkan mereka yang ditinggalkan dengan jelas. Disebabkan banjir yang tidak dijangka, kebanyakan orang dalam lukisan itu tidak berpakaian dengan lengkap. Ada yang berlindung daripada hujan di dalam kemah sempit yang kelihatan siap tenggelam pada bila-bila masa, manakala yang lain telah berjaya naik ke atas bahtera tetapi tidak dapat masuk, jadi bermati-matian memukulnya dengan kapak agar dapat masuk. Melalui lukisan tersebut, kita dapat menjumpai kelemahan manusia dalam menghadapi malapetaka yang melebihi jangkaan kita. Jika situasi yang sama berlaku pada hari ini, akibatnya mungkin tidak jauh berbeza. Tidak dapat dijangka. Inilah sifat paling utama bagi malapetaka. Namun, seperti yang dikatakan, sebagaimana yang berlaku pada zaman Nuh, pada masa kita hidup ini, malapetaka yang tidak dapat diramalkan telah disediakan dalam pelbagai bentuk. Disebabkan perindustrian dan kemajuan teknologi, malapetaka yang tidak mungkin berlaku pada masa lalu, kini tiba-tiba berlaku di sekeliling kita. Masa, tempat, jenis dan skala malapetaka mustahil untuk bersiap sepenuhnya tanpa kekurangan dalam mana-mana aspek ini. Menghadapi malapetaka yang di luar kawalan ini, apa tindakan yang sepatutnya kita ambil? Kekuatan dan usaha manusia sudah tentu ada batasannya. Bagi kita, Alkitab mendedahkan cara yang paling lengkap dan pasti untuk mempersiapkannya, yaitu Paskah Perjanjian Baru. Paskah dalam bahasa Korea bermakna melewati dan melepasi. Jadi dari namanya, membawa maksud malapetaka melewati. Nama Inggrisnya Passover juga membawa erti yang sama, yaitu malapetaka melewati. Kita yakin bahawa dengan menyambut Paskah Perjanjian Baru, kita dilindungi daripada malapetaka, kerana yang menjanjikan perlindungan itu ialah Tuhan, satu entiti yang bersifat supernatural. Alkitab merekodkan bahawa mereka yang menyambut Paskah dilindungi daripada malapetaka. Umat Israel yang diperhambakan di Mesir menyambut Paskah dan dilindungi oleh Tuhan, apabila seluruh tanah Mesir gemetar ketakutan kerana malapetaka yang dahsyat. Kira-kira 800 tahun kemudian, apabila kerajaan Asyur yang perkasa menyerang Israel, mereka dilindungi dengan menyambut Paskah. Mereka yang menyambut Paskah dilindungi daripada semua jenis malapetaka sesuai janji Tuhan. Adakah Anda berfikir dalam hati, adakah bencana akan melewati hanya dengan menyambut Paskah? Mustahil untuk bersiap sedia untuk semua malapetaka, kerana kita tidak tahu bila dan bagaimana ia akan berlaku. Memang bernasib baik untuk tidak dicederakan oleh kebetulan atau tuah, tetapi kita tidak boleh menyerahkan setiap saat kepada tuah dan kebetulan. Oleh itu, kita memerlukan janji yang pasti daripada bergantung pada perkara yang tidak pasti seperti tuah atau kebetulan. Itulah Paskah Perjanjian Baru.